Jump, let jump. Jump. Yeah, yeah, boleh tutup dah. End life. Haa, end life. Haa, sini. Sini tak ada lah. Saya tak ada ni. Tulis nama ya. Tak ada juga? Tak ada? Sini tembus. Kau apa sekarang?
Jam berapa? 12. Okey. Si barang drum. Okey. Dari part siapa tu? Nak stand satu, lepas tu screw, lepas tu saya nak bottom skin untuk snare. Okey. Yang nut tu. Size. Tahu size tak? Size saya ada buat. Ada buat. Saya ada buat. Apa benda drum brand apa? Saya tak pastilah. Sebab the material every brand dia tak sama kan. Oh. Betul. Ha? Hello. Saya bang drum sikit spare part dia. Alright. Ha. Sekejap ya. Kan keluarkan benda tu. Ni ada tak? Ha, saiz ni. Pendek macam ni. Ha, ni untuk snare. Betul, untuk snappy punya kepit. Tu, ha besi tu. Ada tak? Panjang sikit pun tak apa saya rasa. Panjang sikit lah. Saiz betul lah. Saiz lebih kurang sama lah. Haa, saiz sama tak apa. Tak ada hal. Panjang sikit pun tak apa. Kita ni untuk ni kan? Betul? Ni untuk ni. Haa. Tak ada hal kalau lepas tu. Haa, ni dia. Saya bawa dia punya sampel. Nut dia. Haa. Agak-agak yang mana? Tak ada, bang? Ya, tak ada. Ya? Sayang ni lah. Untuk abang sendiri lah. Tak ada, tak apalah. Okey, yang tu. Tapi ada lah. Yang tu confirm. Simpan. Lepas tu. Lepas tu, bottom skin untuk. Bawah ni? Bawah punya. 14. Remo berapa ni? 76. Ha, boleh lah. Okay, ni satu. Confirm. Lepas tu ni berapa? Ah, satu set kan? Berapa dia punya harga? 250 kata silap saya. Kalau 22 inci saja ada tak? Ada. Yang Anko. Anko, bukan Remo kan? Anko. Berapa satu Anko? 89. Ah, boleh lah satu. Lepas tu saya nak tanya part ni. Dia yang ada yang kapit punya tak? Kapit? Ha, dia macam ni. Yalah, itu memang tak ada. Ha, tak ada kan? Oh, ini yang rhythm mat punya tu kan? Terus ke lock kan? Yes. Betul lah. Okay, tak apalah. Okay, dua ni. Tiga kan sekali? Yep.
Saya simpan balik. Lepas tu ni 8 inci ya. 8 inci. Itu apa betul? Boleh tahu berapa harga dia? Boleh? Nak tahu harga sahaja. Kalau ni 57 ni pun lebih kurangnya 50. Ya. Yeah. 52 macam tu. Sebab ni dipasuk, pasuk pasal saya. Betul-betul. Yang bersedia ni. Betul lah. Okey, tak apa. Saya nak survey harga je dulu. Boleh. Lagi. Saya nak ingat saiz lah. 20 untuk anchor ada tak? 20? Haa, cuba tengok dulu. Haa, ni yang 20 kan. Anchor punya, bukan remo. Ni kakak. Kenapa kak? Engkau punya. Tak ada. Tak ada. Engkau ni standard size je. Ah, 22 saja kan. Kalau kau nak 20 memang ambil USB lah. Ah. Tapi USB pun kau balik lah sekarang ni ada promo. Berapa? Kalau yang USB tak ada apa-apa pun. Satu piece tak betul. Kalau kau ambil dua piece 15%. Kalau abang ambil 3 piece kat atas 20%. Rasa biar dulu kot. Oh, yang ni memang tak ada eh. Tak ada 10 gig lah. Tak apalah, tak apa. Lagi sekejap. Mana list tu? Kat masak kan? Sekejap, saya check list. Eh, tadi masuk lagi. Ya, yeah, nak tengok list lain pada tali. Tali tu betul lah. Sekali tu, jap tengok. Macam skin. Okey, part drum dah cukup. Kita nak pergi kat gitar pula. Okay bang, tak apa bang, tak ada. Terima kasih bang. Macam cari screw wing nut tu, saya rasa kedai awal boleh dapat tu. Saya cuba lah, ikut pada diameter dia kan. Betul. Betul. Saya cari dia ada Rio punya strap ada tak? Nak test dekat bahu sebab kawan nak tengok. Oh, dia ada Rio? Ya, dia ada Rio punya. Sini semua dia ada Rio? Sini semua dia ada Rio kan? Yeah. Nak tengok kakak tu. Eh, tengok adik dah. Abang nak hantar gambar ke Jemir je tak? Semua dia ada Rio kan? Okey lah. Jadi kena tanya dengan dua lah. Betul. Saya nak hantar gambar ke dia dulu. Semua dia ada Rio.
Ini harga paling murah berapa? Kalau harga paling murah. RM25. Yang paling mahal? RM100 lah kan, betul-betul. Hmm. Hantar gambar kat dia tu. Oh ni cantik. Hmm, tengok adik, tengok adik. Tunggu dia respon sementara. Tunggu dia respon kan. Saya nak tanya spektrum ah. Ada spektrum. Dekat sini kan. Hmm? Azmi ya? Jumi, Jumi. Satu pisau sudah apa? Dia tengok juga bang. Oh, lain-lain. Kalau yang macam ni RM2. Kalau ada macam macam cakap ada benda ni, RM3. RM3. Tapi yang mahal yang ni lah. Ini RM8.1. RM8.1 lah. Oh, sulit. RM2 juga. Yang ni berapa? RM2. RM2 juga. Okey. Yang besar dah tak ada eh. Dia meter macam ni, macam ni saiz dia. Tak ada eh. Kuning. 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 Oh, yang ni RM2 juga. Yes. Cukup lah ni. Okey. Lepas tu saya nak cari tali gitar. Adik. Tali gitar. Mana tengok dia ada reply tak? Ada. Ada. 942. Ni. Ah, OptiWeb. Ah, dua set. Okey, selain pada tu, sekejap saya tengok. Ha? Gambar yang mata. Ada gambar ni tak? Strap ni. Tapi tak rasa tu. Ah, boleh tengok ah. Rasa macam ni. Nampak tak? Betul tak? Itu bukan. Nama dia Classic Leather Guitar Strap Black. Betul tak? Atau ni. Sama ya, sama ya. Ha. Betul tak? Lebih kurang lah. RM105 ha. Kan? Sekejap saya call dia terus lah sebab dia tak reply WhatsApp. Boleh ambil gambar isi, saya isi kat sini. Sudah ambil gambar. Terus WhatsApp kat dia je. Ha, tekan gambar tu kamera. Sini. Ah ha, boleh lah. Ha, saya nak call dia terus sebab dia tak reply kan. Betul. Okey. Dah. Okay. Anda pasal ke?
tak apa, tak apa. Berapa? 338. Ha, boleh lah. Hei, adik. Ah. Hei. Cuma cik kakak, adik ni. Dia panggil adik kakak. Kakak panggil adik. Okay, terima kasih. So, nanti kita pergi ground floor, berdiri kat pagi mesin dulu eh. Haa, mesin dulu. Ini untuk first flowers. Ah, okay, okay. So, yang ni ada masuk pasti, ini tahu. Haa, ya dulu lah. Faham, faham. Okay, okay. Okay, terima kasih. Saya nak satu round eh. Jom.
Papa, dah siap ke? Dah siap dah kaya ye. Nak minum air ha, kejap ya. Kita pergi beli air ya. Ya. Ha, jom jom. Duduk apa? Kakak pegang satu. Boleh. Ha, pegang yang ni. Boleh? Boleh ya. Tandu kat sana ya. Abang satu round video. Silap. Kakak nak pegang tukar. Kejap agak. Duduk kat mama. Duduk kat mama. Sana, kakak tunggu kat sana. Jom balik. Okey, sudah siap. Terima kasih. Kita nak buat parking ya. Okay. The return ticket is required. What is the ticket? Thank you for your visit. The return ticket is required. What is the ticket? The return ticket is required. One exit. Thank you for your visit. The return ticket is required. One exit. Thank you for your visit.
Jom, cakap.